Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Abang Muazli Abang Abdul Samad bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 13 Disember. Gedung antara 5 buah kawasan yang diberi pengiktirafan daerah penuh pada Oktober tahun ini. Menyatakan perkara itu, Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Amal Jau Samion, pewujudan daerah baharu tersebut merupakan inisiatif kerajaan negeri untuk merakyatkan perkhidmatan awam. Dato' Amal Jaul berkata naik taraf gedung sebagai daerah merupakan visi Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke arah memastikan kawasan luar bandar seperti gedung menikmati pembangunan lebih besar. Jelasnya, pewujudan itu juga dapat membantu mempertingkat mutu penyampaian perkhidmatan awam dan seterusnya membangunkan kawasan gedung dan kawasan pedalaman lain di seluruh negeri secara amnya. Justeru dengan adanya jentera pentadbiran di daerah gedung, ia dapat menyokong pelaksanaan program dan projek pembangunan sosioekonomi lebih berkesan. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran gedung sebagai daerah oleh Ketua Menteri di Dewan Terbuka Gedung. Sementara itu, Tan Sri Annuar Musa memberitahu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia bersedia membantu Kerajaan Sarawak terutama di kawasan gedung dalam meningkatkan prasarana perkhidmatan jalur lebar yang berkualiti tinggi. Langkah ini sejajar dengan penaik tarafan gedung sebagai sebuah daerah dan sebagai pusat pembangunan satelit yang memerlukan perkhidmatan internet yang lebih baik bagi manfaat rakyat setempat. Jelasnya, pihak kementerian akan memastikan agenda tersebut akan direalisasikan dalam masa terdekat menerusi perancangan yang spesifik selain perkara yang boleh dilaksanakan di kawasan gedung. Jadi kerajaan pusat mengalung-alungkan saranan itu dan kementerian saya akan memastikan agenda yang diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri akan direalisasikan dalam masa yang terdekat. Saya bersedia untuk menyusuli dengan perancangan-perancangan yang spesifik tentang perkara-perkara yang boleh kita lakukan di gedung. Tan Sri Annuar Musa ditemui pemberita selepas program Sembang Warung anjuran Jabatan Penerangan Malaysia Sarawak di Anjung Usahawan Gedung di Gedung. Turut diadakan penyerahan watikah penubuhan komuniti keluarga Malaysia dan pakej remaja keluarga Malaysia. Terdahulu, beliau turut merasmikan Pusat Ekonomi Digital Keluarga Malaysia Gedung. N72 Senadin akan terus ditransformasikan dengan pelbagai kemudahan infrastruktur. Penyandang kerusi DUN Senadin, Datuk Sri Lee Kim Shin, bangga dengan pembangunan di kawasan yang dulunya hutan paya, bakau dan tanah gambut itu. Bercakap dalam sidang media berhubung perancangan 5 tahun dari 2022 hingga 2027 di Miri, Dato' Sri Lee Kim Shin menegaskan kejayaan transformasi Senadin merupakan satu usaha keras kerjasama dan kepercayaan warga Senadin sendiri. Rancangan pembangunan pesat itu merangkumi pembangunan infrastruktur, perumahan dan rekreasi, tempatan banjir, pembetungan, pelancongan, agama dan kebajikan serta pendidikan dan latihan teknikal. Antara intipati perancangan beli adalah meneruskan dan meluaskan program tambang bas ringgit, membina tapak tempat khas penghentian lori dan menaik taraf klinik komuniti desa. Senadin akan terus bertumbuh, bertambah maju dan lebih banyak penggunaan akan diadakan di Senadin kalau rancangan ini dapat dilaksanakan. Beliau menambah turut dirancang adalah projek tempatan banjir dan program pembaikan rumah untuk golongan miskin tegar. Kestabilan politik, itu yang dimampukan penduduk di luar bandar bagi memastikan segala pembangunan dapat diteruskan di kawasan kampung. Ini kena perhatian yang diberikan membuka banyak peluang, terutama peluang pekerjaan. Di Berkendu, para penduduk mengakui dahulu laluan ke Kampung Sukar dilawati kerana akses perhubungan yang terhad. Kini tidak lagi apabila ia turut memberi rezeki kepada mereka untuk berniaga. Dengan jaringan jalan raya, penduduk dapat memendekkan masa perjalanan ke Bandar Raya Miri. Untuk itu, mereka mengharapkan bakal wakil rakyat dapat meneruskan usaha yang sama. Kerana projek-projek di Kampung Kuala sebut ini telah diberikan oleh kerajaan Sarawak, umpama jalan raya, elektrik 24 jam, bekalan air bersih 24 jam, kita ada pusat internet rakyat, kemudahan sekolah, kemudahan surau, semua ada. Kita berkempen melalui sosial media juga dengan apa semua. Tapi yang penting sekarang ini adalah untuk kestabilan politik dengan kestabilan ekonomi. Perlukan kerajaan Sarawak, perlu kerajaan yang stabil lah. Kempen bersemuka ke kawasan yang tidak mempunyai liputan internet yang stabil sedang giat dijalankan oleh parti bertanding di kawasan Dewan Undangan Negeri DUN N58 Balingian. Tinjauan kru RTM ke kawasan Kuala Balingian mendapati gabungan parti Sarawak GPS menerusi pasukan ahli Parlimen Mukah Datuk Hanifah Hajar Taib menjalankan aktiviti kempen ke rumah langi. Dengan hanya melibatkan penduduk rumah panjang berkenaan, sesi kempen dijalankan di Ruai Rumah Panjang. Manakala di Setuan Besar, Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama calon PKR DUN N58 Balingian, Abdul Jalil Bujang dan calon PKR DUN N57 Telian, Arwin Lim Abdullah, mengadakan pertemuan singkat bersama penduduk di rumah Jabeng. Terdahulu, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengadakan kempen di sekitar Bandar Mukah sebelum singgah di Pekan Kecil Balingian. DUN Balingian antara kawasan DUN yang dibenarkan sesi kempen bersemuka dengan SOP ditetapkan ekoran capaian internet yang rendah di kawasan tersebut. Sementara itu, berkempen secara bersemuka bukan untuk meraih simpati undi daripada masyarakat, namun di sebaliknya adalah bagi mengenal pasti secara terus masalah yang dihadapi oleh penduduk, terutama yang tinggal di kawasan pedalaman. Itu dinyatakan sendiri oleh calon dari GPS bagi DUN N79 Bukit Kota, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail semasa hadir berkempen secara bersemuka di Kampung Mengatai dan Kampung Ulak Limbang. Ujar beliau lagi, untuk Kampung Mengatai pihak kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak RM150,000 bagi pembinaan Dewan Kampung itu, termasuk menaik taraf jalan raya utama dan jalan kampung. Manakala bagi Kampung Ulak, kerajaan negeri akan menambah lebih banyak lagi pembangunan dan kemudahan infrastruktur di kampung tersebut seperti dewan dan taman permainan. Pada masa sama, beliau berharap agar tiga calon lain yang turut bertanding di DUN berkenaan, iaitu calon PSB, PBK dan calon bebas bersaing secara sihat dalam pilihan raya ini. Sebanyak 7,483 pemeriksaan harian telah dibuat di seluruh negara bagi skim harga maksimum keluarga Malaysia SHMKM. Pengarah Penguatkuasa Bahagian Penguatkuasa KPDNHEP Azman Adam berkata, setakat ini 15 kes berkaitan kesalahan di bawah skim tersebut telah diambil tindakan. Jelasnya, tindakan itu diambil ke atas pemborong kerana telah membekalkan ayam kepada pihak peruncit melebihi harga kawalan. Walau bagaimanapun, KPDNHEP berpuas hati dengan pematuhan oleh peniaga kerana sejak dilaksanakan, hanya 3 aduan berkaitan harga mahal telah diterima. Beliau ditemui selepas meninjau pasar minggu Medan Niaga Satok di Kuching. Skim tersebut berkuat kuasa sejak 7 Disember lalu membabitkan kawalan harga ke atas item tertentu seperti ayam, telur ayam dan beberapa jenis sayur-sayuran. Tambahnya lagi, KPDNHEP turut melaksanakan beberapa operasi termasuk operasi pasar dan operasi menu bagi mengawal kedudukan 687 item pilihan pengguna sekaligus memantau harga makanan sedia dimasak. Dalam perkembangan berlainan, tiada aduan diterima berkaitan kit ujian pantas RTK antigen COVID-19 secara kendiri tiruan diterima setakat ini. Dalam sidang media di Kuching, Pengarah Penguatkuasa Bahagian Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Azman Adam juga memaklumkan bekalan kit tersebut juga mencukupi bagi menampung permintaan pasaran. Dedah Azman, KPDNHEP telah memeriksa 17,565 premis termasuk farmasi, pasaraya dan stesen minyak di seluruh negara bagi memastikan kit tersebut merupakan kit yang diluluskan Kementerian Kesihatan Malaysia selain harga yang dijual tidak melebihi harga kawalan iaitu RM19.90. Tambahnya, dengan ada persaingan antara pembekal dan kawalan harga dari KPDNHEP, pengguna tidak perlu bimbang dengan harga kit itu kerana terdapat juga penjual yang menjual kit tersebut murah dari harga kawalan sehingga mencecah RM4 seunit. 2 remaja lelaki di Kuching ditahan pada Sabtu lalu kerana memiliki dadah ketika pemeriksaan semasa sekatan jalan raya yang diadakan di Jalan Haji Taha. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Kuching ACP Ashmon Bajah berkata kedua-dua remaja berkenaan berumur 16 dan 17 tahun. Polis menjumpai satu bungkusan paket plastik lutsina mengandungi dedaun kering disyaki dadah jenis ganjal di dalam bengala salah seorang suspek. Dadah tersebut dianggarkan seberat 21.56 gram. Beliau memberitahu kedua-dua suspek ditangkap di bawah Seksyen 39A/1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Ujian saringan awal dadah mendapati dua remaja terbabit positif dadah jenis amfetamin namun tiada rekod lampau berkaitan dadah. Sekian berita pagi Sarawak edisi 13 Disember. Terus patuh SOP bagi mengurang risiko penularan virus COVID-19 dengan sentiasa memakai pelitup muka dan jaga jarak fizikal meskipun dalam tempoh kempen PRU DUN Sarawak. #KamiMilih. Yang sahih di berita RTM. Assalamualaikum.